two words, two phrases, and two sentences. Okay, so whoever can guess the most will win lah. So who start first? Eldest first. Okay, eldest first. Semuanya dia puaka. The first one is. Hey. Okay. Lagi ni ustaz macam aku. Oh pocut. Huh? Oh pocut. Oh pocut. Mo cut. Oh pocut. Oh pocut. Ha. Bomo santet. Apa? Bomo santet. Opo jantan. Bomo. Opon opon. Santet. Kantan. Bomo. Empo empo. Santet. Epo epo santan. Yeah. Okay, tak boleh. Kakak okay. Kau squirrel. Kakak kau buk. Kakak kau squirrel. Kakak kau juling. Kakak kau squirrel. Kakak kau suli. Kakak kau. Kakak kau squi. Joli. Squi. Joli. Squi. Joli. Squi. Joli. Aku tak boleh. Squirrel. Juling. Squirrel. Julili. Haters. Sudah. Neraka lahnatullah. Antichrist lahnatullah. Haters. Haters. Neraka. Oh, haters neraka lahnatullah. Laki okay, aku good. Balik Batam kahwin lagi satu. Laki aku balik Batam kahwin lagi satu. Anak Cik Esa Argentan mengandung. What cost? 3 bulan. Datang bulan. Anak Cik Esa anjingku. Asal boleh. Anak. Dengan muka aku tak apa kan. Mengandung. Penakut. Mengandung. Pengat. Mengandung. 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 Kut. Ndung. Menatut. Tiga. Tiga. Bulan. Bulan. Oh, mengandung. Anak kita mengandung 3 bulan. Cik Esa. Cik. Si. Cik. Ki. Muka. Ta. Ci. Esa. Esa. Anak Cik Esa mengandung 3 bulan. Oh, si Esa anak dia mengandung 3 bulan. Boleh lah, 3 point. Okay. Anak Cik Esa mengandung 3 bulan kau? Tak kahwin pula tu. Ya, aku dengar dia cakap yang apa tu anak dia balik malam time tu. Pukul 3 pagi aku dah buat kerja kat situ. Hai, susah. Aku dah bilang dengan Cik Esa jaga. Sambung mati lah. Okay, my turn. Bihun. Belut. Bihun. Enot. B. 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 Tak ada B. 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 Me. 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 Re. P. Bihun. Melot. Muka kau. B. Hun. Melot. Okay, next. Cabaran. Cam. Ca. Ca. Ba. Pa. Cama. Macam budak awak. Macam budak belok. Eh, lekat lah. Ca. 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 Ba. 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 Ha? Ran. Cabaran. Pandai. Okay. Cermin satu. Mata. Cermin mata. Selemen Batam. Cermin mata. Pompan Batam. Jer. Jer. Jane.
Batang. Mata. Bantam. Mata. Mata. Bantam. Mata. Banta. Mata. Mata. Cermin mata. Terlebih bantal. Cermin mata. Cermin bata. Ah, cermin. Cermin. Betul, betul. Bata. Mata. Cermin bata. Cermin bata. Mata bata. Mata. Cermin pecah. Cermin. Cermin. Mata. Batas. Mata. Ba. Alat pengawal dingin. Anak. Alat. Atan. A. A. Alat. Alan. Alat. Alan. Lats. Pengbes. Hawa. Bengawan Solo. Penghawa. Penghawa. Penghawa dingin. Penghawa. Alat penghawa dingin. Alat penghawa dingin. Alat penghawa dingin. Yeah. Saya suka makan ais kacang. Jangan suka makan tai Adam. Sa. Ya. Sa. Ya. Sa. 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 Ya. Te. Ya, ya, ya. Ka, ka, ka. Saya suka makan ais kacang. Jangan suka makan kacang. Suka. Julan. Tak nak ju. No, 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 ju. Su. Su. Ju. Su. Julan. Su. Bu. Su. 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 Ju, ju. Su. Su. Su, su, su. A. Ka. Ka. Ra. Ka. Ra. Suga. Ka. Da. Ta. Suka. Okay. Makan. Ba. Makan. Makan. Ha? Saya suka makan. Saya suka makan. Ha. Ais. Ais. Kacang. Kacang. Ha. Sama. Saya suka makan ais kacang. Kucing itu sangat comel. Kucing itu jompet. Kucing itu. Kucing itu. Sangat comel. Sangat comel. Ah, okay. Berapa dapat? 4. Wah. Maknanya Cik Beda menang lah ni. Ah, menang lah. Dapat apa menangnya? Ah, dapat satu syaitan kasi kau. Cuba-cuba kat rumah eh. Ah, eh. Cuba-cuba. Okay. Okay. Selamat. Salam sayang, Bunda Beda, Mak Temah dari Lepak Wan Kana. Selamat jalan Romeo. Okay.